Sebab itu kita hari ini, musuh dia takkan tukar agama ni, jangan risau. Bukan soal kerana musuh tak tukar, tapi kerana wa inna lahu lahafizun, kata Allah Ta'ala. Kami yang jaga agama ni, kau takkan boleh tukar apa-apa daripada agama ni. Dia tak sama macam agama Nasrani ataupun agama Yahudi, tak sama. Kerana kitab-kitab yang diturunkan pada mereka itu tidak ada jaminan Allah menjaganya. Sebab itu tuan-tuan tengok Taurat, Injil diubah, diolah, tapi Quran takkan boleh. Bila Quran tidak berubah, boleh tak ubah agama ni? Tak boleh, kerana agama ni sumbernya Al-Quran, Sunnah Nabi SAW. Jadi apa yang mereka perlu buat ialah mereka menguasai pemikiran kita. UHQ Studio.